sehari kok rasa. Satu hari ya. Oke, baik. Better 3 lah. Ni nak on lah. Ni macam lock. Oh, nak adjust dah. Hmm, tu pun. Capacity dia? 3. Better 3 lah. Kalau sampai 3, kita check. Cara nak adjust dia punya kelajuan angin di kompres, di mesin satel lah. Menggunakan kompresor. Okay, masa Encik Wahid. Ya. Daripada Farid Bentak beli mesin satel yang kita. Semoga dimurahkan rezeki. Bisnes makin maju. Boleh kot?